我哋有部打波姑嘅咁，我啱啱落啲高咋？咩啊？咩先咩？咩？你先咯，你讲咩啊？真系啊！Manager kan? Manager. Langsung ada manager rekatnya gini ya. Anak pula kau tu. Enggak dua sini lah. Lah. Pulang, pulang. Kan kan. Kan jam dah. Lah mula pula. Ya, balik mana? Aduh. Oh, dia Aduh. Oi, sedih. Allah. Dah aku dia nak pak gel nak gel tak nak. Oh, dia nak dia. Nak turun ke gerang eh. Be. Be ngapa? Cepetan bapa ni? Cepetan bapa bukan? Tolong bang pulau. Tahan tahan ada tahan ada. Aku lain. Dia kelai diam ke? Tu aku dah kau sup pelanteng ni dia lah. Tak kasih. Dia kau bawa tak? Di mansiona. Kuat terus. Dulu saya kayak dilatih. Agak benih dia gini kan. Agak benih dia. Diam dia. Dia diam boleh. Kau keluar ni. Balik panah ni. Cuba nak nak utik dulu lah. Kau biasa ni cukup dia teh pun tau kena jalan. Teh ni mana ke? Teh nak. Teh nak ke? Kau ni pun nak? Rapli. Rapi rapi. Rapi rapi. No main salidik tetap nyetak ke dira. Mundur sikit. Ha. Mundur sikit. Ha. Dia manusia penipu. Mundur. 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 Mundur.
Aduh. Ini madu macam geng ni. Dan bijak ni kan. Aku juga. Cuba cari dulu. Cuba kali satu, cuba kali satu kau ni. Satu heh heh salah. Heh salah. Heh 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 salah. Aku lagi ni pak nak kau tahu. Pak magut dah seru nyut tidak. Oh, ini dah sono. Oh, ya. Jangan jatuh. Aku nak buat jalan dan nak benda mukok. Buat benda mukok ada ke? Ada. Mukok ah. Kalau kau dapat muka, kau ada duit. Pasti kau dapat muka. Dia tetap muka, kan? Tidak ada wak. Ada di. Cuba bawa. Muka keren deh. Wah. Pak Wei. Adai. Oi. Pak Wei. Oi. Deku palu. Aduh. Aduh lemah lu, lemah lu ke? Kalau benda muka itu sambil muka ke? Nang miseng ngerian ndik ge buat. Awak beli ukok lo. Pakai lo ukok Denura. Ni boleh aku sebetang tu ah. Di, aku nak ni ni. Dia beli ukok lah dia. Dia beli ukok lah dia. Jangan. Siapa lu yang ada ukok apa? Kau sempurna atau kau lah? Ku nak gerai tu.